Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang, salam sejahtera. Saya ni ialah dinamakan Profesor Serba Mahu, ataupun saya punya nama glamour atau hashtag Boskiu. Boskiu saya. Jadi saya akan membuat video, membuat rakaman, dan saya ada tiga watak yang akan membantu saya dalam pembikinan video untuk kita viralkan di pasaran luar sana. Iaitu watak yang pertama ialah dipanggilkan Cik Awe. Cik Awe ni akan bercakap dalam bahasa Kelantan. Cik Awe dia kecek bahasa Kelantan dan dia merupakan seorang yang gedebe yang akan menyanggah serta apa ni yang kata ni lawe. Idea-idea orang. Tak keturuk idea orang. Itu watak yang pertama. Kemudian watak yang kedua ialah dipanggilkan Mudi. Mudi ni dia orang Terengganu. Dia cakap Ganu. Jadi dia akan bawa isu-isu mengenai dengan negeri Terengganu. Tadi Cik Awe. Cik Awe kecik bagi orang Kelantan. Isu-isu Kelantan dia akan bawa. Dia akan fikirlah apa isu-isu berkenaan dengan Kelantan tu. Kelantan ni dia mesti lebih, mesti kuat lebih pada orang. Tak boleh kurang pada orang. Terengganu pun gitu juga. Dia muda ni, dia pun tak boleh kalah kat orang juga. Dan watak yang terakhir ialah Pak Tam. Pak Tam daripada Kedah. Daripada Kedah, daripada Penang, daripada Perlis. Dia belah utara ni, belah-belah Perak utara ni, Pak Tam lah. Dia pun terkenal Pak Tam ni. Pak Tam juga akan buat cerita-cerita. Jadi, tiga-tiga watak ni akan berkomunikasi dengan Profesor Baskiau tadi. Ataupun Profesor Serba Mahu. Semua dia nak. Profesor ni semua dia nak. Dalam dunia ni cakap apa pun dia semua dia nak. Jadi, ini adalah watak-watak yang akan saya kemukakan kepada tuan-tuan dan puan-puan, pada hadirin sekalian. Sila share, sila komen, sila tulis, subscribe saya ya. YouTube saya dan tulis cadangan-cadangan serta hubungi saya. Dan kepada mereka yang nak mengiklankan produk-produk mereka juga adalah menulis di ruangan iklan itu, memberi nombor telefon dan apa saja yang boleh saya hubungi dan kita buat perbincangan. Seterusnya kita membuatkan iklan untuk syarikat atau pembarangan saudara-saudari, tuan-tuan dan puan-puan. Okey, sehingga itu jumpa lagi. Sekian, wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.